Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan jami'al musyahidin wa mustami'in al-kiram khususan litullab wal muallimin wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila halaqatil istikshaf fi marhatil ibtidaiyah. واليوم سنتعلم المادة لغة العربية في الصف الخامس. Hari ini kita akan belajar subjek al-lughatul arabiyyah untuk darjah 5. Bagi kita nak bincangkan tentang bahasa Arab pada hari ini, kita nak bersama dengan Ustazah Nur Mas Ayu. Kaifa haluki Ustazah? Alhamdulillah, ana bikhair. Kaifa haluka ya Aiman? Alhamdulillah Ustazah. Ustazah min ayul madrasah? أنا من مدرسة الابتدائية الوطنية بوتراجايا بريسين 11-1. ما شاء الله. اليوم ما المادة الذي سنشرح لك؟ اليوم سندرس اللغة العربية للصف الخامس تحت الموضوع كما رأيتم. ما شاء الله. قبل أن نبدأ أستاذة, sebelum kita nak mula, jom sama-sama kita buat dulu SOP أستاذة. Silakan أستاذة dulu. Okey, kita sanitize tangan. Okey, dan kemudian saya pula. Silakan. Baik, bila kita dah cuci tangan kita, Ustazah, barulah kita boleh buka face mask kita ni. Baik. Tapi para penonton, jangan buang merata-rata, letakkan dalam bekas yang telah kita bawa. Kalau tak ada bekas, macam saya, letak je di poket kita ni kan. Baik, dan paling penting sebelum kita memulakan kelas, jangan lupa untuk kita pakai hand sanitizer, kita cuci tangan kita. Yang paling penting, Ustazah, walaupun kita dah buka face mask kita, kita jaga penjarakan. Mana tidak je takut tersembur nanti. Maklumlah, kita punya subjek hari ini tentang makanan, Ustazah, kan? Betul-betul. Tiba-tiba, Ustazah, ana aliyum jo'an lah, Ustazah. Anta jo'an, yallah, nahnu sanakul qabla qalil. Okey, baik, Ustazah. Fil haqiqah, saya kun ma'i al-Ustaz Muhammad Yusri. Walakin, ana lam arahu. Aina huwa la'an? Hal tara, aina huwa? Ana mustaghribah, limadha lam ya'ti ba'd al-Ustaz Muhammad Yusri. Aina huwa? Ustaz Dr. Yusri, Dr. Yusri, aina anta, aina anta? Ana mutaasif jiddan. Masya-Allah, limadha doktor? Dhahabtu tu qabla qalil ila al-mat'am wa ishtaraitu ba'd al-ma'kulat. Masya-Allah. Hadhihi ma huwa? Ma'kulat fi hawiyat at-ta'am. Okay. Fi aruz wa dajaj. Hadhihi fawahidun li ustazah, fawahidun li Aiman wa wahidun li. Masya-Allah, wahid li. Oh, ana khud wahid. Tafadhal. Wa aidan ustazah. Li ana arkhuz arus. Masya-Allah. Baik, qabla an nabda ustaz, mungkin sebelum itu ustazah boleh, ustaz boleh kita buat SOP terlebih dahulu. Baik. Dan kemudian barulah ustaz boleh buka face mask. Sebab apa? Anak-anak murid-murid kita pun nak tengok muka ustaz juga. Okey, sebab hari ini pembelajaran kita cukup menarik sebab murid-murid kita pun ada yang tak sarapan lagi katanya. Baik. Ustazah, mungkin ustazah boleh cerita sikit tentang apa sebenarnya ada atas meja kita ni. Macam menarik je perbincangan kita. Silakan. Naam, al-yawm sanatakallam 'anil jumal basitah allati tata'allaq bi al-akli wash-shurbi. Tayyib. دعنا أولا أن نسمي هذه المأكولات. هل يمكن عليك يا أستاذة أن ترددي الكلمات التي سنذكر؟ سأذكر دجاج, دجاج, مكرونة, مكرونة, وأخيرا أرز, أرز. طيب, عندنا دجاج ومكرونة وأرز. ما شاء الله. دجاج wa makaruna wa arus. Baik, ra'aitum? Baik, tafadhal, mungkin anda kerir. Wa ana sa'idu wa hadha dajaj. Dajaj ni ayam sah ya? Baik, wa tani makaruna. Makaruna ni mi goreng. Boleh ya? Ataupun mi. Dan yang ketiga, hadha nasi tadi apa Ustaz ya? Aruzun. Arus. Jangan lupa ya, arus untuk nasi. Betul Ustaz? Naam. Bukan kereta arus ya. Bukan kereta arus. Bukan, itu Malaysia saja. Kat Malaysia kereta arus. Okay. Tapi dalam bahasa Arab nasi. Tapi sebutannya macam itulah. Sama, sebutan okay. Sama, arus. Tapi makaruna tadi macam kita biasa dengar. Dalam orang putih pun cakap makaroni, makaroni. Betul tu Ustaz ya? Okey. Baik, wal an indana
المشروبات. طيب هذا حليب. حليب. قهوة. قهوة. وعصير. عصير. طيب ممكن أن تكرر بعدي؟ هذا حليب. هذا قهوة. وهذا قهوة. العصير. Halib ni susu ya. Naam, susu. Dan kahwah ini adalah kopi. Naam. Dan asir ini adalah air buah saza. Jus. Jus. Oh, jus. Wow, asir. Macam mana sebutan dia? Asir. Ain sad ya ra. Okey. Adik-adik kita cuba ulang sikit. Asir. Betul lah tu ya. Masya-Allah. Okey, baik. Jadi sekarang ni saya sebagai ketua kelas saza. Sebab kawan-kawan saya ni mana ni? Kawan-kawan saya dalam kelas ni. Okey, mereka pun dah bersedia nak bersama dengan kita dalam kelas kita pada hari ini, Lughatul Arabiyah lisafil khamis. Okey, tafadhal. Kita dah ada dah. Kawan-kawan, korang semua pergi mana tadi ni? Saya seorang aje dalam kelas tadi. Pertama sekali, boleh kenalkan diri. Yang pertama, Lutfi. Lutfi dengar ke? Aiman Lutfi. Aiman Lutfi. Dia tengah mengulang ayat Quran juga. Okey. Baik, kita ada yang seterusnya. Murid kita yang kedua, kita ada Nur Amni. Dan seterusnya ustazah, kita ada lagi? Apa kata kalau kita biarkan mereka yang memperkenalkan diri? Wow, baik. Lagi seronok. Baik, aluhat talamiz, al-an tu'arifu anfusakum. Baik, sanabda bi Amni. Tafadhali ya Amni. Okey, syagal mic. Okey, buka on mic ya, on mic. Okey, buka mic-nya, mikrofon dan perkenalkan diri Amni. Mungkin Amni tengah setting lagi ustazah. Boleh tak kita pergi kepada kita, yang lain yang dah bersedia? Yang lain. Baik. Wal an indana Adam. Tafadhal Adam. Okey, Adam. Adam, hal samik tu? Okey, Adam boleh kenalkan diri? Okey, tafadhal. Assalamualaikum. Ismi Muhammad Aris Adam bin Muhammad Hasrul. Ahlan wa sahlan ya ustaz wa ustazah. Ahlan biki. Ahlan bika ya. Masya-Allah. Baik, wasani. Tumaman. Baik. Wasani man? Amni. Amni, tafadhali. Seterusnya. Assalam ya. Okey. Ismi Nur Amni Ibina binti Anasin Zai. Ana min Putrajaya ya. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan ya Amni. Wasalis, man ma'ana? Assalamualaikum. Ismi Muhammad Maluk Sibi Muhammad Kebal. Umdi Ahada asyara sana. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Taib. Baik, masumma man? Assalamualaikum. Ismi Sarah Ildina Iman binti Afizamin. Sobahal khair ya ustaz wa ustazah. Sobahun nur. Sobahun nur. Sobahun nur ya Sarah. Okey. Wa aidan. Wa aidan. Man? Assalamualaikum. Ismi Irin Nunazihah binti Abdul Aziz. Kaifa haluka ya ustaz? Alhamdulillah. Syukran, syukran jazilan ya khairin. Okay. Baik, wa'akhir. Wa'akhiran. Assalamualaikum. Ismi Ahmad Zulfazril Iman bin Ahmad Faizul. Kaifa haluki ya ustazah? Alhamdulillah, ana bi khair. Syukran Zul. Masya-Allah, semuanya fasih berbahasa Arab ya ustaz ya. Masya-Allah, seronok kita tengok anak adik kita, pelajar kita fasih dalam bahasa Arab. Ni semua dah makan ke belum ni? Dah makan ke semua tu? Dapat muka ceria dan bersemangat. Dah bersedia ke anda semua untuk mengikuti kelas bahasa Arab pada hari ini? Dah bersedia dah? Hal antum musta'idun ayuhat talamiz? Tapi sebelum tu ustaz, ustazah, sebelum kita nak mulakan kelas kita, boleh kita berehat seketika? Boleh. Okey, kita kembali selepas ini dalam Halaqatul Istikshaf. Kita berehat seketika. Masa ta'kulu ya Syahin? Ana akulul arzza. Masa ta'kulina ya Ifa? Ana akulu makaruna.
Antum ma'ana fi halaqatil istiksyaf. Anda bersama kita lagi dalam Teroka Didik TV KPM. Hari ini kita dalam subjek Al-Lughatul Arabiyah fi safil khamis, yang mana hari ini kita bersama dengan dua orang guru kita, Ustazah Nur Mas Ayu dan juga Ustaz Dr. Muhammad Yusri. Okey, Ustaz, tadi kita nampak ada dialog bagaimana murid-murid tadi makan. Okey, Ustazah boleh cerita sikit tak? طيب أيها التلاميذ قد شاهدنا الفيديو عن الأكل يعني السؤال بين الطالب وطالبات السؤال بين الطالب وطالبات هل فهمتم عن ماذا يتكلم؟ شوية قليل Qalilan. Baik, mungkin anda syrah ya, Doktor? Ustaz? Kalau perasan tadi, video, murid bertanya, murid lelaki bertanya kepada murid perempuan, apa yang kamu makan? Dan murid perempuan kata, saya makan nasi. Murid lelaki perempuan tanya pula. Perasan tak ada perbezaan? Ada antara apa kamu makan untuk lelaki dan apa kamu makan untuk perempuan. Ada perbezaan domer dekat situ, Ustaz. Yang saya nampak dia sebutkan lelaki dan perempuan di situ, Ustaz. Ahsan tak, Ahsan. Bagus saya, Mak. Memang betul. Betul, Ustaz. Betul-betul. Masya Allah. Ayuhat talamis, istami'u ilal hiwar baini wa baina ustazah Mas Ayu. Hayya bina ya ustazah. Hayya. Baik, hayya ya ustaz. Mada ta'kulu ya ustaz? Mada ta'kulu ya ustaz? Ana akulul aruz. Ana akulul aruz. Mada ta'kulina ya ustazah? Mada ta'kulina ya ustazah? أنا آكل المكرونة. أنا آكل المكرونة. رأيتم؟ المكرونة. أنا آكل المكرونة. وأنت ماذا تأكل يا أيمن؟ أنا آكل أروز. أروز ممتاز. ممتاز. نعم صحيح. طيب الآن نريد أن نستمع الحوار من التلاميذ. فتفضل. Okey, jom kita dengarkan dialog di antara murid-murid kita. Silakan. Baik, man saya abda. Wa sanabda bi Amni. Ya. Tafadhali ya Amni. Baik ya Ustazah. Madza ta'kulu ya Iman? Ana akulul kakah. Wa anti madza ta'kulina ya Amni? Ahsantuma, ahsantuma. طيب خبزة تو روتي يا زاد روتي طيب صحيح طيب والآن نريد أن نشاهد الفيديو الثاني نريد أن نشاهد الفيديو الثاني فيديو yang kedua أوكي boleh kita saksikan video yang kedua, tapi sebelum tu Saza, mungkin ada lagi murid-murid kita nak test lah. Mungkin tadi baru dua orang. Ada lagi ke murid-murid kita yang nak cuba untuk berdialog ke? Akan ada. Sebab selepas video yang kedua, kita akan dengar lagi dialog daripada Boleh kita test. Saya test dengan ketua kelas kita lah. Okey, alright. Jom kita saksikan Mada ta'kulu ya Aiman? Ya, ana akulu dajaj. Mada ta'kulu ya Aiman? Ana akulu makaroni. Makaruna. Wa akhiran, mada ta'kulu ya Aiman? Ana akulu arus. Wa akhiran, hunaka. Wa akhiran, hadha fawakih. Mada ta'kulu? Ana akulu al-fawakih. Baik, Ustaz. Tadi kita dengar dialog berkaitan dengan makanan. Selepas ini berkaitan apa, Ustaz? Lepas ini kita akan tentang minuman pula. Minuman pula. Okey, jom kita saksikan dialog seterusnya. Maza tashrubu ya Irfan? Ana ashrubu al-halib. Maza tashrubina ya Sarah? Ana ashrubu al-asir. Sedapnya air dia tadi, Ustaz. Ana atushan. Atushan ni haus, Ustaz. Haus, ya. Atushan. Macam mana sebutannya, Ustaz? Ain, ta, Ain, ta, shin, alif, nun. Alif, nun. Atushan. Atushan ni haus. Satu keistimewaan, ya. Aiman tahu tak? Dalam bahasa Melayu, sorry, dalam bahasa Arab, kalau haus, kita kata atushan. Okey. Kalau kita, apa nama,
nak bagi hilangkan rasa haus. Hilangkan. Pernah dengar dengan nama pintu Rayyan? Tak pernah lah Ustazah. Pintu Rayyan. Pintu syurga pintu nama syurga. Rayyan. Aha. Aha, pintu syurga nama Rayyan ni kenapa diberikan kepada orang yang berpuasa? Oi, kenapa tu Ustazah? Ha. Aha. Sebab dia berpuasa dan dia menahan lapar dan dahaga. Ya, Rayyan. Rayyan ni maknanya macam mana? Kita kata dia diberikan atsyan, lawan dia apa? Maknanya hilanglah haus tu. Kenyang. Atsyan adalah haus. Okay, hilang rasa haus adalah rayyan. Oh. Specialnya bahasa Melayu tak ada. Bahasa kalau kita ada. Haus, kita kata haus. Ha? Kalau dah tak rasa haus? Kalau lapar, jawapannya kenyang. Jawapannya kenyang lapar, kan? Lapar, lawannya kenyang. Ha, kalau haus? Haus dalam bahasa Arab, atsyan, rayyan. Tapi bahasa Melayu apa ya? Bahasa Melayu, kita terpaksa gabungkan hilang haus. Macamlah lapar. Tak ada satu istilah. Itulah sangat istimewanya bahasa Arab ini sebenarnya. Ini maknanya preparation sebelum kita nak puasa ni kan? Itulah ganjaran untuk orang yang betul-betul sungguh-sungguh puasa ni. Betul. Alright. Wal'an talamis. Hayya nastami' ila hiwar baini wa baina Dr. Yusri wa baina Ustaz Yusri an asyurba, al-mashrubat. Taib. Madha tashrabu ya Ustaz? Madha tashrabu ya Ustaz? Ana ashrabu qahwa. Ana ashrabu qahwa. Ana ashrabu qahwa. Madha tashrabina ya Ustazah? Madha tashrabina ya Ustazah? Ana ashrabul asir. Ana ashrabu asir. Ana ashrabu asir. Kaifa anta ya Aiman? Madha tashrabu ya Aiman? Ana ashrabu halib. Muntaz. Ashrabu halib. Tayyib, ayuhat talamis, al-an nuridu an nastami' al-hiwar min at-talamis wa min al-asdiqaina. Tafadhal. Tayyib. Man al-an? Man yakun al-hiwar? Tafadhal. Sara, aina Sara? Tafadhali ya Sara. Tayyib ya Ustazah. Maza tashrabu ya Adam? Ana ashrabu shay. Wa anti maza tashrabina ya Sara? Ana ashrabu ma'a. Baik, syukran lakuma. Ahsanta ya ahsanta ya Adam wa ahsanti ya Sara. Baguslah dia orang ni Ustaz. Kita bagi air sikit kat dia. Baik. Okay. Tadi kita dengar kawan kita sebut dua perkataan berbeza. Tahu tak apa tu? Saya dengar macam lain sikitlah dekat tashrabu dengan tashrabi. Apa bezanya tu Ustaz? Okey, sekarang kalau Aiman nak bertanya pada Ustaz, macam mana bunyi soalan itu? Kaifa madha tashrabin au tashrabu? Madha tashrabin au tashrabu? Pilih salah satu. Madha tashrabin ya Ustaz au madha tashrabu ya Ustaz? Madha tashrabu ya Ustaz? Limadha? Liannu ustazat mudhakkar. Mudhakkar. Alhamdulillah. Saya lelaki. Wa kaifa idha kana as-su'ali? Madha tashrabi? Naam, madha tashrabina? Tashrabina. Naam. Soal ustaz naqul madha tashrabu wa soal lil ana li muannas naqul madha tashrabina? Tashrabina. Tashrabina. Itu perbezaan dia. Ustaz rasa tak tadi air tadi kan gurun-gurun dengan teh tadi. Teh tu apa? Teh tu tadi saya dengar murid kita sebut syai. Shy. Betul. Macam bahasa Inggeris shy juga. Shy bahasa Inggeris malu. Shy malu. Malu kan. Shy. Okey. Teh. Satu lagi kalau air? Kalau air air teh tadi tu. Air kosong. Air kosong, air kosong ni kita sebut mashrubat ataupun mashrubat ni sup Ustaz ya. Kalau air ni apa dia? Dekat Masjidil Haram, dia tulis apa dekat tong air zam-zam? Yang tu dia tulis mak.
Amat. Oh betul Ustaz. Betul lah. Oh, saya kalau mengajar murid nak bagi mudah ingat, ingat mak awak. Tapi mak tu lain. Ha, oh, ni mak air. Mak, sebutannya mak mak, mak kita mak, lah kan. Mak, mak ataupun ayah kita. Mak mim alif hamzah mak. Okey baik Ustaz. Rasa macam lapar pula kita nak try masakan ni kan. Tapi kita berehat seketika dulu. Kita kembali selepas ini ila halaqatil istikshaf teroka Didik TV KPF. Kita kembali selepas ini. Mana fi halaqatil istiksyam. Ha, anda bersama lagi dalam kita teroka Didik TV KPM. Nahnu al-yawm sanata'allamu al-lughatul arabiyyah fi safil khamis. Hari ini kita belajar bahasa Arab untuk darjah 5 Ustazah kan? Betul. Tadi kita dah cerita dah tentang ayam, makaroni, arus, halib dan sebagainya Ustazah. Dan seterusnya apa lagi yang akan kita belajar? طيب أيها التلاميذ الآن سنستمع إلى فيديو الثالث هو عن أي شيء تفضل هيا نشاهد الفيديو. Okey, kita nak tengok apakah yang lebih kita sukai di antara susu ke apa ke, kita nak tengok yang mana lebih kita sukai. Jom kita saksikan. تفضل. أنا أفضل السمك. لماذا؟ أنا أحب السمك. ماذا تفضلين يا نساء؟ أنا أفضل الدجاج. لماذا؟ لأنه لذيذ. Saya kalau saya suka ikan Ustazah eh. Ikan mesti sedap. Okey, kalau Ustazah pula, Ustazah suka yang macam mana? Saya suka dua-dua. Dua-dua suka? Suka okay. Dua-dua. Kalau tanya dengan anak murid kita, macam biasalah Ustazah. Dia suka ayam goreng. Okey Ustazah. Qad syahadna video qabla khalil an ayu syai'in tufadhil. Imma, mathalan, dajaj wa imma makaruna. Imma makaruna au syai'un thani al-aruz. Wa Ustazah, mada tufadhilina ya Ustazah? Taib. أنا أفضل المكرونة. أنا أفضل المكرونة. أوكي. Maksudnya Ustazah lebih menyukai mi. Okey. Dalam dialog tadi dia akan tanya limaza. Kenapa? Apa makna limaza? Limaza ni kenapa Ustazah? Kenapa? Jadi macam mana kita nak kata sebab bila kita lebih sukakan sesuatu mesti ada sebab. Mesti ada sebab. Mesti ada sebab. Jadi bagaimana kita nak menyatakan sebab dalam pembelajaran sekarang murid-murid mereka ada apa yang dinamakan sebagai kebat lah. Kebat. Jadi bila ditanya kenapa? Jadi mereka boleh menghuraikan kenapa mereka sukakan sesuatu. Okey, limadha ya ustazah? Li'annaha ladhidha. Ladhidha. Ma makna ladhidha? Ladhidha ni sedap ustazah. Sedap. Baik, al-an kaifa tas'al al-ustaz? Okey, saya tanya ustaz lah ya. Okey, madha tafaddalu ya ustaz? Tufaddil ya Iman. Tufaddil ya ustaz. Ana ufaddil dajaj. Ana ufaddil dajaj. Okey, limadha ustaz? Li'annani uhibbu dajaj. Suka sangatlah ayam. Suka kepada ayam. Baik, mungkin ustaz pula tanya saya. Okey. Ya Aiman, madha tufaddil? Madha tufaddil? Ana ufaddilu. Betul saya? Ana ufaddilu arus. Limadha? Li'anna ana uhibbu jiddan. Li'annahu lazizun. Lazizun ni tadi ustaz sebut sedap. Okey. Tadi yang ustaz punya jawapan. Saya sangat suka. Okey, bestlah hari ini ustaz ya. Banyak perkataan yang dapat kita belajar pada hari ini. Baik ustaz, boleh kita teruskan lagi? Okey. Baik, ayuhat talamis, al-an nuridu an nastami' al-hiwar min at-talamis an madha tufaddil. فيتفضل طيب من الثالث اوكي siapa nak cuba untuk seterusnya mayuri ayasal ayasal alright ya ustazah تفضل تفضل
طيب يا أستاذة، ماذا تفضل يا ذو الفجرين؟ أنا أفضل الحلوى. لماذا؟ أنا أحب الحلوى. أحسنتم. وأنت ماذا تفضلين يا قيرين؟ أنا أفضل البوظة. Ahsantum, ahsantum. Khairin wa Zul Fazril. Oh, bagusnya murid-murid kita hari ini, Ustaz, kan? Mm-hmm. Okey, jadi ada nampak perbezaan lah di antara dua tu, Ustaz. Macam yang awal tadi, saya nampak Ustaz sebutkan tufaddilu dan tufaddilina. Mungkin boleh ceritakan apa perbezaan di antara kedua-dua tu, Ustaz? Yang pertama kalau tufaddil, untuk lelaki lah. Untuk lelaki, mudzakkar. Kalau tufaddilina untuk perempuan. Untuk perempuan. Oh, ada beza. Saya senang je tanya. Kalau macam sebelum ini, kamu dah makan apa? Saya tanya kan. Siapa nak jawab tu? Oh, betul juga. Ustazah jawab ke? Aiman nak jawab. Kalau ustaz tanya tufaddilina, sudah semestinya ustazah yang perlu jawab. Okey, faham eh? Bahasa Melayu dia tak ada lah. Bahasa Arab dia ada. Maknanya tufaddil lelaki, tufaddilina untuk perempuan. Oh, itu sebabnya kita sebut perkataan tersebut, Ustaz, kan? Ya, betul. Okey. Baik, wal'an? Al'an, apa lagi yang akan kita pelajari, Ustaz? Uridu minat talamis an yakra hadhihi waraqah wamdiyah. Okey. Taqah wamdiyah. Siapa nak cuba untuk bacakan? Mayuridu an yakra. Okey, siapa nak cuba? Ana ya, Ustaz. Tafadhal. Ana ya, Ustaz. Tafadhal. Mada ta'kulu? أكل الأرز. مرة ثانية. ماذا تأكلين؟ أوكي، sekali lagi. مرة ثانية. أكل الأرز. ماذا تأكلين؟ أوكي، ممكن. مكرونة. أوكي. طيب، أريد أكرر مرة ثانية. ماذا تأكل؟ أكل الأرز. ثم. Jumlah thaniyah, mada ta'kulina akulul makaru. Mayuridu an yakra' jumlah thaniyah. Okey. Mayuridu an yakra' jumlah thaniyah. Ana ya Ustaz. Ana ya Ustaz. Tafadhal. Mada tashrabu? Mal ijab? Jawapannya? Sarah, mungkin antu jibi? Okey, Sarah, tafadhali. La Zul, Zul Fazri. Okey, Zul. Maza tashrabu? Okey, jawapannya? Ikra huna. Ikra. Ashrabul qahwa. Ahsan. Ahsan. Thumma? Maza tashrabina? Ashrabul halib. Baik. Mungkin tukar yukarir madratan thaniyah. Ikra' marah thaniyah. Maza tashrabu? Ahsanti. Thumma? Ashrabul qahwa. Thumma? Maza tashrabina? Ashrabul halib. Ahsantuma. Mumtaz, mumtazun. Ketip, man yuridu an yakra' jumlah al-thalitha. Man yuridu an yakra' jumlah al-thalitha. Ana ya Ustaz. أنا يا أستاذ. تفضل تفضل. ماذا تفضل؟ أفضل الدجاجة. ماذا تفضلين؟ أفضل العصير. اقرأ مرة ثانية. اقرأ مرة ثانية. ماذا تفضل؟ أفضل الدجاجة. ثم ماذا تفضلين؟ أفضل العصير. طيب أحسنتم أحسنتم. Masya Allah, ini dialog yang kita pelajari sebentar tadi dan itulah rumusan dia, Ustaz, kan? Okey, mungkin Ustaz boleh kita buat aktiviti sikit ke ataupun kita buat latihan ke kepada murid-murid kita pada hari ini? Alright. Okey, boleh tengok di sini murid-murid. Okay. Kita lahidhu hazihi kharitah dhihniyah. Ismuhu Venn diagram. Okey. Hunaka launu azraq. Thumma launu wardiyun. Okey. Wa fil wasat launu banafsajiyun. Launu azraq
tadullu ala yadullu ala mudzakkar atau tilmidz, wal launu wardiyun yadullu ala muannats. Oke. Wa akhiran banafsajiyun yadullu ala mudzakkar wa muannats. Ah, yang tengah-tengah tu dua-dua sekali. Dua-dua sekali. Okey, yang warna biru dan warna merah tu berasingan. Yang biru lelaki, yang merah tu untuk muannats. Oh, ungu ni untuk dua-dua. Okey. Mana yang boleh guna kalau imam menjawab? Oh, kalau saya Ustaz, kalau untuk yang dua-dua boleh guna Ustaz iaitu akala, syaraba dengan ufadilu Ustaz. Taib, ahsan. Okey, taib. Ayuhat talamiz, uridu minkum an tarsumu kharitah dhihniyah. Okey. Kharitah dhihniyah, thumma taktubu ayyul af'al, nastakhdimu limudhakar, wa muannas au kilahuma lil mudzakkar wa muannas. Aha. Baik, uktubu ya ayuhat talamiz. Okey, berapa minit kita nak bagi ni Ustaz? Kita bagi 3 minit kot. Okay. Ataupun kurang. Semua pakar ni. Alright. Kita bagi masa kepada murid-murid untuk menuliskan, membezakan di antara yang mana perkataan kita boleh gunakan bersama ataupun kita boleh gunakan untuk lelaki sahaja dan untuk perempuan sahaja. Okey Ustaz. Okay, kalau sementara murid buat tu, ya, saya nak tanya Aiman, kenapa kita guna peta pemikiran ni? Sebab kita nak gunakan pada tempat yang sepatutnya Ustaz. Sebab kalau kita ayat tu untuk lelaki, kita sebut pada perempuan nanti tak kena pula. Saya. Kita guna, betul tak Aiman, kita guna peta pemikiran ni kadang-kadang ada murid ni dia belajar melalui visual. Oh. Bila visual ada gambar peta pemikiran ni, mereka lebih mudah faham. Okey. Jadi di sini kita ada dua tanda. Tanda muzakkar untuk murid lelaki, muannas untuk murid perempuan. Dan kita ada tanda di sini. Bulatan pertama ni warna biru untuk lelaki, warna pink ni untuk perempuan, dan akhir sekali warna ni perkataan yang boleh diguna dua sama. Sama boleh guna lelaki dan perempuan. Baik Ustaz. Mungkin Ustaz boleh ceritakan yang di sebelah tu ada kaitannya ke? Di bawahnya. Ini nanti kita tengok jawapan kita murid tengok nanti jawapan sama murid tak? Nanti. Semasa mereka buat ni sama tak? Takut kadang-kadang tersalahlah maknanya. Kat sini tak kulina untuk perempuan. Dia tersalah. Kita tengok betul tak mereka buat ni untuk lelaki, untuk perempuan dan guna sama. Okay, kalau saya kata aku lu ni letak kat sini boleh tak? Saya rasa tak boleh Ustaz, sebab yang perempuan pun boleh juga gunakan saya. Boleh juga. Okay, kalau kata tashrabina saya letak di sini. Nanti jadi lembut pula. Okey, saya rasa murid-murid kita dah bersedia Ustaz untuk jawapan sebab mereka ni pelajar pintar. Rasanya sekejap dah boleh siap dah. Okey, mungkin kita boleh mulakan dengan murid-murid kita Ustazah. Dengan siapa? Khalastum ayuhat talamis, yumkin alaikum antarfa'u al-ijabah. Cuba tunjuk sikit. Venn diagram, kharitah dhihniyah. Boleh angkat? Irfa'u. Okey, siapa dah siap boleh tunjukkan? Wow. Dia punya bulatan dia comel je. Macam-macam bulatan keluar tu. Boleh dekat dengan kamera tak? Okey, dekatkan. Tunjuk. Okey, kita nak mulakan dengan siapa tu Ustaz? Untuk bacakan satu persatu jawapan yang mereka lakukan Ustaz. Boleh angkat seorang? Angkat seorang. Siapa yang nak cuba? Silakan. Okey. Amni, Irfa, Amni. Irfa'i al-ijabah, al-waraqah. Okey, cuba angkat sikit jawapan tadi. Kita nak tengok betul ke tidak. Kalau betul nanti, dapat air oren. Ini dekat sikit. Okey, silakan. Kita tengok sama tak jawapan. Okey, takulu ashrabu ufadzilu. Takulu tashrabu tufadzil. Kuma takulina tashrabina tufadzil. Ahsanti. Muntaz, barakallahu fiik ya Amni. Barakallahu fiik. Betul jawapan itu. Okey Ustaz, kita kagumlah dengan murid-murid kita ni sebab apa mereka ni bagi masa sekejap pun dia dah boleh siapkan tugasan ini. Baik Ustaz, mungkin banyak lagi yang kita nak belajar selepas ini tapi kita berehat seketika Ustaz. Nampak macam mi goreng ni dah macam dah nak sejuk. So kita nak makan dulu kot. Kita berehat seketika, kita kembali selepas ini Teroka Didik TV KPM. Kita berehat seketika, kembali selepas ini.
entum mana fi halaqatil istikshaf, anda bersama kami dalam Teroka Didik TV KPM. Nahnu al-yawm fil maddah lughatil arabiyyah fi maddah lughatil arabiyyah fi safil khamis. Kita dalam subjek bahasa Arab dalam tahun 5, dan ustazah tadi kita nampak ada murid-murid kita buat piramid ustazah. Macam seronok je ustazah. Seperti mana yang ada di sebelah kita ini. Wow, ini berkaitan dengan apa ni ya ustazah? Okey, sekarang tadi kita dah tengok bagaimana kita menggunakan Venn diagram untuk membezakan antara muzakkar dan muannas. Sekarang macam mana kita nak buat piramid ni dan kita nak membezakan dan nak sebagai bahan bantu untuk kita bezakan ayat muzakkar dan muannas. Tayyib, qad syahadna al-video an taswiyah al-haram wal'an nuridu an nusawiyah al-haram wa nahtaj ila waraqatain wa sama. Tayyib, hayya nabda' ya Aiman. Yallah. Mungkin. Tayyib, awalan. Okey, mula-mula kita lipat dua. Lipat dua. Ambil dua-dua sekali. Lipat, kita buat dengan cepatlah ni. Masa kita pun agak cepat. Alright, so, saya dah siap. Lipat dengan cepat. Okey, ambil satu dulu. Satu dulu. Lipatkan di tengah. Lipatkan di tengah. Sebab ini bukan sahaja untuk mata pelajaran bahasa Arab ya. Jadi kalau yang belajar sains, murid yang belajar sains nak buat piramid makanan pun boleh. Jadi cara ini cara yang sangat senang dan mudahlah. Macam nak buat roket je susah. Macam nak buat roket masa kecil-kecil, betul. Betul susah. Okey. Okey, dah siap. Kemudian kita akan letakkan gam. Alright. Kita hanya gunakan gam. Okey, gam di bahagian sini dan sini. Sini dan sini. Alright. Di bahagian tepi lah Ustazah ya. Ya, baiklah. Tapi bogam ni tak boleh terbanglah nanti Ustazah. Memang. Okey. Kita tak nak bagi terbang, kita terbang ke Mesir. Ada piramid ya. Al-Haram fi Misr. Fil Misr. Okey. Kemudian selepas kita dah selepas kita gam Ustazah, kita terus cantumkan dia. Cantumkan sahaja. Pastikan dia tidak sengit supaya piramid kita tidak sengitlah. Kalau tidak dapat piramid yang sengit. Macam itulah. Okey, lepas tu pastikan cantumkan. Penjuru ni diletakkan di bahagian juru belah dalam. Oh, belah dalam. Di dalam. So, jadi kita lipatkan. Boleh. Aiman tengok di sini. Saya letakkan pada pada bucu di sini. Bucu di sini. Bucu yang sama. Kemudian luruskan. Kita letak buat ke empat-empat penjuru. Buat pada empat-empat penjuru. Boleh buat dengan cepat, Aiman? Boleh, susah. Saya kalau babak ni, kalau yalah, biasa ketua kelas ni dia kena bijak sikit susah. Begitulah. Sebab tu jadi ketua kan? Okey. Baik. Tadah! Wow! Ini senang maknanya kita dah kita dah sampai ke Mesir lah Ustazah. Kita dah sampai ke Mesir. Wal'an indana ba'd suwar. Aswar li Ustazah, sebenarnya jadi tak? Jadi wallahi mumtaz. Anta mumtaz jiddan. Tayyib, wal'an indana haramain. Indana al-haramain. Wal'an nuridu an nasma' al-hiwar min at-talamis wa kaifa tustakhdam al-haram li takwin jumlatan. Wa kama arafna wa kama dhakarna min Venn diagram kharita dhiniyah al-wajhul azraq li yadullu ala muzakkar wa amal wajhul wardiyun yadullu ala muannas. Tayyib, kita nak dengar daripada murid-murid Ustazah ya. Tayyib, ayo nasma' wa qabla dhalik al-abyad abyad liman mungkin hadha li muannas azward kedua-duanya. Mumtaz. Hadha li muannas wa azra li muzakkar amal abyad li muzakkar wa muannas. Tayyib, ayuhat talamis, boleh mulakan hiwar anda. Kita nak mulakan hiwar. Sebelum tu tunjukkan dulu. Mereka pun ada juga piramid. Okey. Tayyib. Wal an nuridu an nastakhdim al-haram li takwin jumlatan. Okey, first kali kita nak mulakan dengan lelaki dulu ke perempuan dulu, ustazah? Okey, kita nak dengar hiwar, nak dengar perbualan hiwar daripada murid. Baik. Man yuri an yabda al-hiwar? Tafadhalu. Ana ya ustazah. Tafadhal. Uridu an as'al Adam. Tafadhal Adam. Adam. Maza ta'kulu ya Adam?
Ana akulul makaruna. Masya Allah. Okey. Tuma. Wa anti maza takulina ya Khairin? Ana akulul arroza. Baik, Mumtaz. Wal jumlah saniya. Man yurid an yakra au yukawin jumlatan. Tafaddal. Ana ya Ustazah. Tafaddal ya Amni. Tafaddal. Tafaddal ya Amni. Ana al-as. Iman. Iman, faddal Iman. Mada tashrabu ya Iman? Ana ashrabul asir. Wa anti, mada tashrabina ya Amni? Ana ashrabul shay. Masya Allah. Sana. Baik, wa jumlah asalisa. Tafaddal ya Khairin. Ausmin, Sarah? Okey. Ya Ustazah. Baik, Zul. Zul, tafadhal Zul. Maza tufaddilina ya Sarah? Ana ufaddilu samak. Wa anta maza tufaddilu? Ana ufaddilu dajaja. Baik, Mumtaz. Baik, ayuhat talamis. Al-an qad fahimna kaifa nastakhdim al-haram li takwin jumlatan. Fa nastakhdim al-haram ala al-wajil al-azraq li yadullu ala muzakkar. Amma al-haram ala al-wajil wardi li yadullu ala mu'annas. Wa al-haram al-abyad wa kilahuma li muzakkar wa li muannas. Senang nak bezakan, susah kan? Ya. Sebab dalam kelas memang kita akan banyak pergerakan. Murid tak boleh sekadar yang ni yang besar sikit susah. Ya, senang. Ya. Yang besar ni sebenarnya kaedah dan membuatnya adalah sama dengan cara buat yang kecil. Cuma kena pakai kertas besarlah. Ya, okey. Kalau saya contohlah Aiman, saya tanyalah Aiman, betul tak saya tanya, ya Aiman. Mada tashrabina ya Aiman? Ashrabu. Sahih atau khata? Mada tashrabina ya Aiman? Laisa sahih Ustaz. Limada? Khata. Lianu li mu'annas. Li annas. Senang kita untuk murid nanti. Kita tanya ikut jantina. Ikut jantina. Mada takulu ya Aiman? Akulu. Aiman kena angkat yang mana? Okey. Saya kena angkat ni. Yang ni. Dan saya kena tunjuk. Akulu dajaj ya Ustaz. Okey, senang maknanya. Senang murid nak ingat. Maknanya yang guna sama, yang putih, yang kata muzakkar untuk lelaki, muannas untuk perempuan, yang pink lah senang. Gitu. Macam ni dua-dua pun boleh sebab dia warna putih Ustaz kan? Mana ana lah. Mana ana, mana ana ashrabu, ana akulu, ana ufadilu. Tak ada beza di antara lelaki dan perempuan. Yang ni kira mudahlah untuk kita nak tahu perbezaan di antara lelaki dan perempuan. Okey, Ustaz, dengar cerita kita ada nasyid daripada murid-murid kita ke Ustaz? Okey, kita nak dengar ulang balik ke nasyid lagu tadi? Okey, boleh kita dengarkan nasyid tersebut? Jom kita dengarkan. Aku lul
Okey, kita dengar tadi itulah cara mudah untuk kita mengingati hiwar, iaitu perbualan di antara orang yang pertama dan orang yang kedua. Baik, Ustazah, sedikit kesimpulan daripada pembelajaran kita hari ini. طيب ايها التلاميذ اليوم قد درسنا الجمل البسيطه التي تتعلق بالاكل والشرب وكما استخدمنا وكما راينا من خريطه ذهنيه فان دايجرام ومن الهرم ان هناك فرق بين السؤال لمذكر وللمؤنث اوكي وثاني ايضا فعلى التلاميذ ان يتقن اربع مهارات اللغويه الاساسيه فمهارة الأولى مهارة الاستماع مهارة الثانية مهارة الكلام ومهارة الثالثة مهارة القراءة وأخيرا مهارة كتابة فعلى المعلم التنويع طرق التدريس سواء طرق التدريس تقليدية أو الحديثة مثلا إلقاء الأناشيد أو الكلام الجماعي كي يتمكنوا على سيطرة لغة العربية. Okey, syukran jazilan Dr. Yusri wa aidan Ustazah Nomas Ayu dan terima kasih juga kepada murid-murid kita. Saya pun tak sabar nak makan dan juga minum dan kita dah akhir rancangan kita dalam Teroka Didik TV KPM dalam bahasa Arab dan kita akan kembali lagi dalam siri yang akan datang. Tapi sebelum kita nak habis ni, kita nak dengar murid-murid kita nyanyi. Boleh tak? Okey, dan murid-murid di rumah sana boleh turut sama menyanyi dengan Ustaz dan Ustazah. Okey ya? Okay. Okey, kita jumpa lagi dalam Teroka Didik TV KPM jam 11 pagi pada esok hari. Okey, bye-bye. Jom kita nyanyi bersama-sama. KPM.